Dalam perkembangan lain, Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid mengesahkan pihaknya sudah menerima 9 rakaman audio konspirasi jenayah peringkat tertinggi yang didedahkan Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM Latifah Koya minggu lalu. Jelasnya, siasatan akan dijalankan meliputi semua aspek bagi mengenal pasti keasliannya. Kita akan menjalankan siasatan semua angle. Daripada mana audio itu diperolehi, macam mana ia diperolehi, lepas itu kandungan audio tersebut, adakah dia autentik atau tidak, ya. So, dan kita akan menjalankan siasatan di bawah beberapa section. Siasatan membabitkan Seksyen 203(A) di bawah Kanun Keseksaan kerana penjawat awam mendedahkan siasatan rasmi kepada pihak tidak sepatutnya didedahkan. Selain itu, Seksyen 218 Kanun Keseksaan kerana penjawat awam membentuk satu tulisan tidak betul untuk menyelamatkan seseorang daripada hukuman, dan Seksyen 8 Akta Rahsia Rasmi. Tan Sri Abdul Hamid turut mengesahkan Latifah akan dipanggil untuk memberi keterangan bagi membantu siasatan.